Assalamualaikum. Hai semua. Sekarang ini musim anak-anak batuk teruk ke? Ini ialah kali pertama anak saya batuk lama dan teruk sangat sampaikan kami suami isteri tidak boleh tidur malam. Kebiasaannya anak saya batuk paling lama pun 1 minggu sahaja. Tetapi sekarang ini sudah 2 minggu dan batuknya sangat teruk sehinggakan kami sudah bawa dia jumpa doktor 3 kali. Oleh itu kami tidak boleh bergantung sepenuhnya pada ubat doktor. Sekarang saya mahu ikhtiar membuat ubat batuk sendiri tambahan untuk anak saya. Mula-mula, mari ikut saya cabut halia di balkoni saya terlebih dahulu. Alhamdulillah, saya pun tidak sangka ada halia. Saya campak sahaja buang di sini, tetapi tumbuh pula. Mari bawa masuk dapur, cuci dan masak. Yang pertama ini ialah air herba buah pear. Saya rebus menggunakan kaedah double boiler agar lebih cepat masak dan siap. Lihat, dalam 10 minit sahaja sudah siap. Jika kalian tidak ada periuk ini, pakai sahaja periuk kukus biasa. Di antara bahan-bahannya ialah 1 biji buah pear, setengah biji bawang merah, dalam 2 cm halia dan dalam 4 cm kulit kayu manis, bunga cengkeh, madu lebah dan secubit garam. Kukus sahaja ke semua bahan-bahan ini bersama tanpa air. Jangan risau, anak-anak akan suka kerana rasanya manis. Beginilah rupanya selepas selesai. Boleh letak dalam bekas ataupun botol dan simpan di dalam chiller. Banyak ini boleh bagi anak minum 4 hingga 5 kali juga. Nice. Resepi air herba batuk siap. Sekarang saya mahu tunjuk resepi sup untuk kuatkan imun badan ataupun ia dipanggil sup antibiotik. Mula-mula rebus air, kemudian masukkan halia, serai, kurma cina dan bawang putih serta bawang merah tumbuk. Jangan lupa lebihkan bawang putih. Bawang putih ini dalam 5 hingga 7 ulas. Rebus sehingga menggelegak, barulah masukkan ayam. Saya masukkan 2 peha ayam. Terus masukkan garam, sos ikan sedikit jika makan, gula dan perencah cukup rasa secukupnya. Masukkan juga 2 biji tomato. Gaul-gaul dan perlahankan api, biarkan ia masak. Selepas sudah masak, boleh masukkan goji berry dan juga perahan lemon. Jika tidak ada lemon, masuk sahaja limau nipis. Limau nipis lagi sedap. Jika guna limau nipis, boleh letak 1 biji. Manakala jika guna lemon, boleh letak separuh biji. Alhamdulillah, supnya sudah siap. Boleh terus makan begini ataupun dimakan bersama nasi. Saya garanti anak-anak pasti suka kerana rasanya sangat sedap. Jika untuk orang dewasa dan suka pedas, boleh tumbuk cili sekali dan masukkan ke dalam sup ini. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh suap anak sebelum bagi dia ubat dari doktor. Yummy. Yummy, yummy. One more time. Nice, thank you, Mama. Good, yummy. Thank you, Mama. You want more? No food. Baby, want more? Yes. Okay, say bye-bye. Bye-bye. See you soon. Letak dalam bekas, tutup penutup dan simpan di dalam peti sejuk. Sup ini boleh tahan 3 hari. This ice cream. Not What is this? tissue and soup. Soup. Sekian, selamat mencuba. Semoga kita semua berjumpa lagi. InsyaAllah.